Uh, apa buku teks sejarah tingkatan 1 lebih baik. Ah uh, sebabnya cikgu akan menggunakan semua ni. Okey uh, sejarah buku sejarah tingkatan 1. Ah uh, cikgu tak guna nota belum lagi. Ah uh, cikgu akan guna nota nota short notes. Okey selepas habis bab-bab uh, ini semua ya. Ah uh, selepas habis bab-bab ni baru cikgu bagi nota-nota pendek. Sebelum itu kita guna buku teks dulu. Ah uh, buku teks dulu ya. Okey. Baik mengenali tamadun. Ah, baik. Uh, ah, cikgu tak bagi untuk print ke? Oh ya yeah ke? Cikgu tak bagi untuk print eh? Ah, mungkin belum lagi kot. Ah, mungkin belum lagi. Cikgu lupa untuk untuk sendkan. Nanti cikgu sendkan, don't worry. Ah, kalau ada yang uh, yang belum print tak apa. Nanti cikgu printkan. Okey. Uh, ataupun kau nak sekarang ke? Ke kau nak sekarang? Nak, no, nanti saya hantar kat mak saya teruk. Ah okey kalau korang nak sekarang boleh je tak ada masalah kan. Ah cikgu boleh sendkan kepada para pelajar untuk uh, bab yang keempat ini. Okey ah uh, cikgu sendkan sekarang iaitu buku teks sejarah bab 4 dan uh, siapa kat sini yang dah dapat dah dapat buku sejarah form uh, ni. Ah uh, form 1. Ada yang dah dapat buku sejarah form 1? Ah ada yang dah dapat belum lagi eh? Oh, ada yang dah dapat dah. Ah, okey. Baik. So yang dah dapat bagus. Ya, okey. Dah, dah ada alhamdulillah ya. Ah. Tak sama ada kamu masuk aliran agama ke masuk aliran apa sekalipun, buku sejarah tetap sama. Okey. Ah, guna abang punya bagus. Ah, okey, memang. Kamu masuk aliran apa sekalipun, kamu akan tetap belajar sejarah form 1 buku yang sama. Okey, ah don't worry. Ah, cikgu baru sharekan dalam dalam uh, grup WhatsApp. Ya? Uh, cikgu baru uh, sharekan dalam grup WhatsApp. Okey, nanti kamu boleh tengok. Okey, so hari ini kita akan sambung dengan bab empat. Iaitu mengenali tamadun. Apa itu tamadun sebenarnya ni? Okey, okay, ada insyaAllah. Sabar, sabar, sabar. Okey, so kita lihat. Okey, tamadun tu apa sebenarnya? Ah, tamadun tu apa? Tamadun ini sebenarnya adalah satu proses... Meningkatkan kemajuan kehidupan manusia menjadi lebih baik. Ah, jadi kita nak lihat sebenarnya kalau kamu perhatikan, mula-mula zaman air batu, kemudian zaman prasejarah, kemudian kalau kamu lihat zaman prasejarah kan, daripada zaman paleolitik menjadi mesolitik, kemudian menjadi okay menjadi uh, neolitik, kemudian menjadi zaman logam, manusia menjadi semakin semakin maju. Nampak? itulah dikatakan sebagai tamadun. Ah, jadi manusia semakin maju. Kita nak belajar tentang macam mana manusia boleh menjadi semakin maju. Apa contoh-contohnya? Ya, betul. Okey, betul amat. Kita sekarang zaman yang lebih bertamadun daripada abad yang lepas. Betul. Okey, ah ini sebab ini kalau kita lihat ada contoh eh. patung di pintu masuk tempat ibadat Hatshepsut Okey di Luxor iaitu di Mesir. Ah uh, Hatshepsut ni adalah salah seorang Firaun. Ah uh, Firaun ya salah seorang Firaun. Okey pada zaman Mesir purba dulu. Okey itu Hatshepsut dan dia adalah Firaun wanita, Firaun perempuan. Ah boleh memang boleh masuk dia tempat dia tempat uh, apa tempat uh, lawatan, tempat pelancongan sebenarnya. Ya. Yeah. Insyaallah uh, ada berapa Firaun banyak. Firaun banyak sebenarnya. Okay, Fir'aun memang banyak. Uh, dia ada Fir'aun Ramses, Fir'aun Hatshepsut, kemudian Fir'aun Hozir, kemudian Fir'aun uh, apa? Uh, Fir'aun apa lagi? Ada banyak sebenarnya. Uh, yes. So kita nak lihat di sini. Apakah sebenarnya maksud tamadun? Ah, uh, pernah tak mak bapak kamu cakap apa? Jangan tiru macam budak tu. Budak tu nakal. Macam tak bertamadun je. Dia tengok orang tu. Kan apa buat macam tu uish dia conteng dinding macam tak bertamadun. Ah, ha, apa maksud tak bertamadun? Maknanya macam budak ni tak ada kemajuan. Ah ha, macam ni tak ada adab. Ah ha, itu yang dikatakan tamadun. Ah ha, jadi itu maknanya tamadun kamu semua para pelajar form 1 kena ada apa? Kena ada tamadun. Ah ha, behave behavior itulah menunjukkan kamu ada tamadun. Okay Baik. So dalam kelas pun sama. Ingat eh dalam kelas online macam cikgu cakap kan, ikut peraturan. Jangan apa jangan uh, spam dalam group chat. Okey, jangan berbual-bual tentang game ke apa ke kan. Ah, kalau nak tanya tanya terus pada cikgu. Okey. Jadi itu dipanggil sebagai ber bertamadun. Okey, baik. So kita lihat maksud tamadun. Pada umumnya tamadun ini maksudnya ataupun takrifnya tamadun tu ialah suatu pencapaian tertinggi oleh sesuatu masyarakat dalam pelbagai bidang maknanya pencapaian kemajuan yang tertinggi dalam pelbagai bidang antaranya mungkin bidang apa mungkin bidang pertanian mungkin bidang perdagangan mungkin bidang sistem pemerintahan mungkin pembentukan bandar pengkhususan pekerjaan, teknologi dan macam-macam lagi. Okey, macam-macam lagi. So perubahan kehidupan manusia ini didorong oleh daya inovasi sesuatu masyarakat. Maknanya daya ciptaan, daya perubahan masyarakat. Kamu tahu tak? Okey, a uh, cikgu nak share satu ya. Di mana kamu tahu tak semasa mak bapak kamu dulu, tahun-tahun 80-an, 70-an, 80-an, 90-an Telefon bimbit tak ada. Telefon bimbit ni tak wujud. Dan juga internet tak ada. Internet tak ada. Tahun-tahun mak bapak kamu. Tapi sekarang ni, okay, telefon dah ada. Internet dah ada. Adakah itu dikatakan kemajuan tamadun? Betul, Mariam. Ya. Yeah. Okey, betul. Ya. Yeah. Itulah dikatakan kemajuan. Ah, Ingat, dulu telefon sebesar-besar telefon. Satu beg tu, itu telefon. Dulu telefon bimbit besar besar beg tu. Ha, ah, bawa ke mana-mana. Kemudian pergi kedai mamak letak tepi meja Hmm. Aku ada phone besar. <laughs> Kemudian ambil oh dial. Hello, bu oh, belagaknya kan? Ah besar gila macam beg. Ah. Betul. Yang besar tu rupanya hanya beg, hanya bateri je. Yang besar tu bateri. Yang kecil tu tu je untuk telefon. Kemudian telefon telah dikecilkan. Ah, yeah, ya kecilkan menjadi apa? Menjadi sebesar sebesar botol air kamu sekarang. Botol air kamu sekarang tu aa, besar tu. Uh, bila bawa tu besar penuh, aa, penuh macam tu. Ha? Okay. Print out, print out apa? Yang jadual tadi. Untuk. Oh ya, ke. Ah sekarang lama <laughs> ah, okay okay sekejap ah, okay baik ah yes okay um, okay kita lihat sebenarnya apa yang berlaku adalah okay ah, kalau kita lihat itu an, tu betul bila anjing lalu kalau baling memang kena bengkak bengkak dahi anjing tu besar dulu kemudian daripada besar tu jadi kecil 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 sampailah kecil, sampai lah kecil kemudian cikgu ingatkan dah kecil tu ingatkan lagi-lagi kecil rupanya terus jadi sekeping sekeping je phone ah ha, itu tanda apa tanda perubahan inovasi ah ha, nampak tak kehebatan manusia sekarang boleh lipat-lipat pun ada ah ha, kan padahal cikgu aspek apa tahu lepas telefon tu kecil-kecil cikgu ingatkan dia orang buat ada dua phone dua satu letak kat sini satu letak kat sini so baru pergi mana-mana kan Okey, dial kat tengah-tengah. Hello. Uh, pakai jari je kan senang. Kan? Uh, hello macam tu kan. Uh, tapi kalau buat macam tu susah pula. Nanti kalau takut lempang orang, rosak nanti. Kan? <laughs> kalau kena lempang orang, oh, rosak nanti. Jadi tak boleh. <laughs> jadi tak sesuai. Uh, jadi sebab itu telefon jadi kecil macam ni. Uh, okay. Okey. Baik. So itu kita katakan sebagai perubahan tamadun. Ha, perubahan tamadun. Jom kita lihat. Okey. Apakah maksud sebenarnya tamadun ni? Tamadun ni adalah sebenarnya dari segi pengertian bahasa iaitu tamadun ialah civilization dalam bahasa Inggeris. Diambil daripada perkataan Yunani iaitu civitas. Civitas maksudnya adalah bandar ah atau kota. Contoh lah Amar, alah kau ni contoh ah, Tahap kemajuan dalam kehidupan masyarakat Dicapai dalam bidang kebudayaan, sains, industri Dan juga sistem, sistem kerajaan Itu dikatakan tamadun Yunani kata, ya yeah, ah, itu silapnya okay, Sepatutnya orang beli phone bukan untuk gaya Tetapi untuk kegunaan Cikgu pakai phone ni dah dua tahun lebih dua tahun lebih eh, tak tukar-tukar. Why? Sebab still boleh guna dan juga tak rosak. Why not nak kena tukar? Kenapa? Kenapa nak tunjuk kat orang buat apa? Kan? Tak tukar sebab tak cukup gift Tak tak cukup gift? Tak sebenarnya kalau ikutkan dalam dua tahun yang tak cukup gift tu sebenarnya keluarkan dia masukkan dalam komputer biarkan dia kosong balik. Bukankah senang macam tu? Ah. Ya, yeah, itu Tapi sebenarnya. Memang yang ha. komputer tu punya. Yang pun Ah, ya, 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 yang komputer pun boleh juga sebenarnya. Carilah dia punya hard drive yang lebih besar itu je. Ah, uh, jadi kita tak perlu nak habiskan duit okey beli phone-phone yang terbaru ni tak payah. Ya, tak payah. Itu cikgu show cikgu ya. Baik. Kemudian tamadun dalam bahasa Inggeris. Okey, dalam bahasa Inggeris pula okey dipanggil sebagai civilization iaitu tahap pembangunan manusia dan organisasi yang dianggap paling maju. Dan tahap pembangunan itu merangkumi pengetahuan, kepercayaan, seni, moral, undang-undang, adat dan kebolehan manusia atau organisasi. Baik, contoh macam kamu ya. Okay, contoh macam kamu. Kamu perasan tak? Bila kamu tadika, kamu dah belajar menulis, mengira pun semua. Tetapi bila kamu dah sekolah rendah, kamu telah belajar tentang tentang pelbagai perkara berkaitan dengan berkaitan dengan uh, apa kira-kira uh, kemudian juga membuat karangan kemudian juga kamu telah uh, mencapai banyak pengetahuan tentang sains sejarah semua masuk sekolah menengah tambah lagi adakah itu dinamakan sebagai satu kemajuan untuk diri kamu kemajuan tak ah, Ianya bentuk kemajuan tak perasan tak itu juga adalah kemajuan. Ha, daripada sesuatu yang kamu tak tahu menjadi lebih lebih tahu itu sebenarnya tamadun ha, kemajuan oleh oleh kamu sendiri itulah dikatakan sebagai tamadun perubahan kepada menjadi lebih baik ha. dan tamadun masuk tamadun dalam bahasa Arab pula adalah Iaitu kalau kita lihat perkataan tamadun dalam bahasa Arab ialah mudun madain dan juga madana semua ini bermaksud tinggi budi bahasa dan juga pembukaan pembukaan bandar. Daripada perkataan mudun, madain dan madana lah menjadi apa? Ingat tak satu bandar iaitu Madinah. Okey, bandar Madinah. Ingat tak? Madinah tu sebenarnya ambil daripada perkataan madain lah. Madain, madana tu. Ah, sebab itu ini kita ah, okey kalau kita oh. lihat contoh macam okey Madinah Al Munawarah maknanya apa Madinah Al Munawarah iaitu Madinah bandar yang bercahaya bercahaya itu uh, Madana okey uh, ya yeah, itu Manada okey yang bermaksud tinggi budi bahasa dan pembukaan bandar istilah lain yang sama pengertiannya ialah hadarah dan hadari Hadarah bermaksud kawasan, daerah, bandar, kota, kampung. Dan kawasan yang digunakan untuk bercucuk tanam. Hadari pula bermaksud tanah atau rumah yang didiami oleh masyarakat tak kemajuan dan memperoleh kekayaan. Hadarah. Ha, ada daerah. Ya, eh, apa dah. Okey. Uh, hadarah bermaksud ada daerah lah. Uh, macam tu. So... Dalam bahasa Arab, bermakna apa? Mudun, Mada'in, Madana. Ataupun juga Hadarah dan Hadari. Kalau bahasa Inggeris, Civilization. Kalau bahasa Yunani, iaitu Civitas. Aa, civitas yang bermaksud bandar atau kota. Itu semua maksudnya kepada Tamadun. Aa, itu maksud-maksud perkataan Tamadun. Kalau dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Melayu, Tamadun sebenarnya bermaksud Suatu peradaban yang merujuk kepada pencapaian kemajuan masyarakat dari segi kebendaannya serta perkembangan pemikirannya meliputi bidang sosial, budaya, politik dan lain-lain yang yang tinggi. So ini tamadun, ya yeah? tamadun itu satu peradaban satu adab yang merujuk kepada bagaimana manusia menjadi semakin maju. Sebab itu kalau kamu lihat manusia okey adalah satu makhluk di dunia ini yang satu-satunya boleh mengubah dunia kerana manusia diberikan akal untuk mencapai kemajuan demi kemajuan. Aa, jadi kalau manusia yang tidak mahu kemajuan maknanya manusia tu macam tak ada akal. Ah nampak. Jadi macam kamu semua, kamu nak maju tak? Kamu nak mencapai kemajuan tak? Nak. Hmm. Tapi bila, apa ramai yang nak kemajuan tetapi ramai yang tak nak belajar. Kalau tak nak belajar, tak nak cari ilmu, macam mana nak capai kemajuan? Nampak? Aa, sebab itu kamu perlu ada semangat untuk apa? Untuk cari ilmu, cari ilmu, cari ilmu. Dengan ilmu tu kamu dapat dapat kemajuan. Bukan nak dapat A. Ingat ya, eh, cikgu pesan. Satu je. Cikgu ajar kamu sejarah bukan nak dapat A. Tapi cikgu ajar kamu sejarah untuk kamu faham sejarah. Daripada faham sejarah, kamu akan boleh menjawab soalan dan kamu akan dapat A. Itu sebenarnya. Ah, Nampak? Cikgu ajar sejarah untuk kamu faham sejarah. Kemudian daripada faham, kamu boleh dapat A. Sebab yang itu bukan cikgu yang bagi. Tapi kamu yang berusaha dapat. Cikgu bantu je. You see? Ah, sebab tu kalau kamu dapat A dalam sejarah, memang cikgu respect. Sebab kamu telah berusaha. Kamu memang hebat. Bukan cikgu yang hebat. Kamu yang hebat. Ah, ha. Sebab kamu telah berjaya faham dengan apa yang cikgu ajar dan kamu boleh menjawab soalan sejarah. Terbaik, eh? Terbaik. Bagus. Ha, itu yang kita nak. Superb. Yes. Ah, ha. Okay. Jadi, kita lihat. Okay. Kemajuan kebendaan okay, merujuk kepada pencapaian dalam penciptaan seni bina, kemajuan kebendaan iaitu seperti bangunan, empangan, serta sistem ekonomi, percukaian dan keuangan dan hasil cipta seperti membuat kertas, lukisan dan ukiran. Dan tamadun penting bagi membina kemajuan dan kemodenan kehidupan manusia yang teratur dalam sesebuah masyarakat. Ah itu sebenarnya. Baik. Uh, itu berkaitan dengan tamadun. Ah berkaitan dengan tamadun eh. Jadi cikgu ada satu video untuk cikgu sharekan dengan kamu berkaitan dengan ah uh, tamadun iaitu tentang tamadun pertama di dunia. Ah siapa tahu apa itu tamadun pertama di dunia? Ah okay, iaitu tamadun apa? Siapa tahu? Ah, okey. Tak apa, cikgu akan sharekan satu tamadun yang memang pertama di dunia yang muncul. Ah, iaitu tamadun apa? Ah, jom kita tengok. The story of writing, astronomy and law. The story of civilization itself begins in one place. Not Egypt, not Greece, not Rome. Of Mesopotamia. Mesopotamia is an exceedingly fertile plain situated between the Tigris and the Euphrates rivers. For 5 millennia, this small strip of land, situated in what is today Iraq, Kuwait, and Syria, fostered innovations that would change the world forever. Inhabited for nearly 12,000 years, Mesopotamia's stable climate, rich soil, and steady supply of fresh water Made it ideal for agriculture to develop and thrive. About 6,000 years ago, seemingly overnight, some of these agricultural settlements blossomed into some of the world's first cities. In the period between 4,000 and 3100 BC, Mesopotamia was dotted with a constellation of competing city states. At one point, they were unified under the Akkadian Empire and then broke apart, forming the empires of Assyria and Babylon. Despite near constant warfare, innovation and development thrived in ancient Mesopotamia. They built on a monumental scale, from palaces to ziggurats. Mammoth temples served as ritual locations to commune with the gods. They also developed advanced mathematics, including a base 60 system that created a 60 second minute, a 60 minute hour, and a 360 degree circular angle. The Babylonians used their sophisticated system of mathematics to map and study the sky. They divided one Earth year into 12 periods. Each was named after the most prominent constellations in the heavens, a tradition later adopted by the Greeks to create the zodiac. They also divided the week into seven days, naming each after their seven gods embodied by the seven observable planets in the sky. But perhaps the most impactful innovation to come out of Mesopotamia is literacy. What began as simple pictures scrawled onto wet clay to keep track of goods and wealth developed into a sophisticated writing system by the year 3200 BC. This writing system would come to be called cuneiform in modern times and proved so flexible that, over the span of 3,000 years, it would be adapted for over a dozen different major languages and countless uses, including recording the law of the Babylonian king Hammurabi, which formed the basis of a standardized justice system. But Mesopotamia's success became its undoing. Babylon, in particular, proved too rich a state to resist outside envy. In 539 BC, the Persian king Cyrus conquered Babylon. And sealed his control over the entirety of Mesopotamia. For centuries, this area became a territory of foreign empires. Eventually, Mesopotamia would fade, like its kings, into the mist of history, and its cities would sink beneath the sands of Iraq. But its ideas would prevail in literacy, law, math, astronomy, and the gift of civilization itself. Okey. Okey, so itu berkaitan dengan berkaitan dengan salah satu tamadun yang tertua di dunia. Yaitu tamadun apa? Ah, ha, siapa tahu tadi ada banyak yang telah dapat uh, dapat ni ya. Uh, dapat menjawabnya. Yaitu uh, tamadun apa? Ah. Uh, tamadun apa tadi? Mesopotamia. Mesopotamia. Yes. Okey, Mesopotamia bagus. Okey dan juga itu adalah gambaran-gambaran yang berlaku kepada Mesopotamia. jadi kita lihat itu sebagai contoh satu daripada apa daripada perkembangan tamadun sebenarnya ya tamadun Mesopotamia. So kita lihat seterusnya. Okey. So inilah dia kalau kita lihat okey binaan piramid dan Sphinx di Mesir merupakan seni bina yang mengagumkan dan menjadi tanda kemunculan tamadun awal dunia. Okay. Uh, okay. The art. Uh, okay. Uh, eh. uh, okay. sekejap, sekejap. ya. okay, sekejap. cikgu ada ada nak print sesuatu sekejap. ya? Eh. Hmm, mana ni? Sekejap. Sphinx tak ada hidung. <laughs> okay, sekejap. ya. Eh. Ada orang cakap sebab hakisan angin, ada orang cakap waktu perang, ada orang dia macam Ya, yeah. so uh, ramai yang uh, ada teori-teori yang pelbagai namun sebenarnya mm, Sebenarnya boleh jadi macam-macam Okay, uh, tapi sebenarnya hakisan Okay, uh, ramai yang mengatakan itu adalah hakisan sebenarnya Hakisan angin, apa pendapat kamu tentang uh, piramid itu? Ha. Ha, apa pendapat kamu? Okey. Ha. Uh, okey, okey dari tadi. <tid> tak, sebab cikgu sebenarnya ada kerja nak buat sekejap sikit je. Tengah nak print out something. Uh, piramid adalah nasi lemak. Kenapa piramid nasi lemak? Uh, ada idea lain kenapa piramid uh, kita tahu piramid sebenarnya kalau kena Eh uh, Tidak Piramid sebenarnya adalah Satu kubur Ramai tahu kan Piramid adalah kubur kan uh, okay. uh, Piramid adalah kubur sebenarnya Betul Kubur yang besar uh, Dia makam lah Makam untuk Raja dia Iaitu Makam untuk uh, Dia punya fir'aun Dia ya, ada tiga piramid besar Kan kita ada tengok hari tu Bukan semua dah pergi ke Piramid hari tu Haa kan ada yang dah pergi ada yang okay. tak pergi lagi Ah, so piramid itu yang kita pergi dulu memang piramid besar Ah, dah pergi kan yes okey itu memang uh, piramid yang sangat besar di mana itulah makam sebenarnya uh, makam bagi uh, apa firaun okey dan firaun itu kalau tak salah cikgu nama dia adalah firaun Khuzir ya yeah, firaun Khuzir sebenarnya uh, Lepas tu piramid tu dia mati itu cara macam dia orang nak Ya, yeah, betul. Okey. Ah uh, itu caranya lah uh, bagaimana mereka uh, untuk uh, apa me menghormati orang. sebenarnya mereka menghormati mayat sebenarnya Ah ya. uh, mereka menghormati mayat sebenarnya dengan cara itu. Ah uh, jadi menghormati mayat itu dengan cara membina makam yang besar. Ah uh, okey. Okay. Yang kecil piramid tu saya mana ada orang sekarang nak tanam dalam piramid kan? Ah, Jadi yes, yeah, siapa yang ganti awak dalam kelas ah, Macam-macam lah korang ni Okay ah, Sekejap ya, eh. cikgu uh, ni jap. baru habis print something Ya, cakap cikgu cik, langkah mayat <laughs> ni Macam mana nak langkah mayat? <laughs> okay, sekejap ya eh. Sekejap. Okay. okay. baik kita sambung. Okay, kita sambung ya. Okay, uh, kita lihat uh, itu berkaitan dengan okay. Secara kesimpulannya eh, maksud tamadun ya, eh, walaupun terdapat banyak perbezaan, okay maksud tamadun menerusi bahasa Yunani ke bahasa Inggris ke kemudian bahasa Arab dan juga bahasa Melayu tetapi terdapat persamaan yang jelas iaitu maksud tamadun ialah kemajuan yang dicapai oleh masyarakat untuk membina kehidupan yang lebih baik dan juga kompleks. So itu uh, perbezaan maksud tamadun okay, menurut bahasa Yunani. Okay. Dan itu sebenarnya baik. Kalau konsep tamadun dari sudut pandangan Islam, Okey, konsep tamadun dalam Islam okey dibina atas kerangka Islam iaitu sebagai ad-din iaitu cara cara hidup. Ah, kamu tahu tak? Agama Islam adalah antara agama yang menjadi satu cara hidup. Okey, dalam agama Islam kita diajar untuk apa? Untuk kita cara makan, cara daripada bangun tidur ya bangun tidur, cara mandi, cara makan, cara berpakaian, kemudian ya, cara solat. Hmm. Uh, Jepun tu entah berapa ribu tahun lepas, dia sendiri negara Islam. Kalau oh, hmm. saya cakap. Okay. Um, secara kemungkinannya, iya. Yeah. Okay, secara kemungkinannya, iya. Yeah. Sebab kamu kena fikir, daripada satu sudut, okay, semua semua manusia bermula daripada siapa? Islam. Nabi Adam. Semua bermula daripada Nabi Adam. Dan kalau semua manusia bermula daripada Nabi Adam, bermakna semua manusia bermula dengan agamanya apa? Agamanya Islam. Oh. Ha. Kan sebab Adam ialah nabi yang pertama dalam agama Islam. Ah, itu secara secara kita katakan secara kesimpulannya. lah secara kesimpulannya. Ah, ha, okay. Baik. So kita lihat ya. Eh. Uh, tamadun sebagai adin ad cari hidup dan tamadun kalau menurut pandangan Islam ya eh, merangkumi mesti apa tahu pembangunan iaitu pembangunan lahiriah maknanya pembangunan fizikal dan juga rohaniah iaitu pembangunan jiwa okey yang berasaskan nilai dalam pendidikan seperti yang disarankan oleh al-Quran dan hadis serta ajaran Nabi Muhammad SAW. alaihi Maksudnya apa kat sini? Pandangan Islam kata apa? Tamadun kalau kamu okey dalam Islam eh, kalau kamu ada bandar-bandar yang besar, bangunan-bangunan yang tinggi, okey, bangunan tinggi, bandar-bandar yang besar tu semua kan. Kemudian kemajuan jalan raya pun semua kan. Itu belum cukup tamadun. Kalau nak tamadun, mestilah ada bandar-bandar yang besar, mesti ada bangunan-bangunan yang besar, ada kemajuan pendidikan semua tetapi yang lebih yang lebih penting eh manusia yang tinggal di bandar itu mesti well behaved mesti ada sopan santun mesti ada adab mesti ada tata susila barulah itu dikatakan sebagai tamadun dalam Islam Just bayangkan eh kalau katakan kita tamadun tu oh hanya kemajuan sahaja okey kemajuan dari segi bandar bangunan tinggi-tinggi kemudian kita kaya tu semua kan tapi okey pembangunan rohani tak ada. Maksudnya apa? Manusia yang tinggal kat situ semuanya langgar undang-undang, kemudian dia angkat um, apa? Uh, melakukan kejahatan, tak ada adab. Do you think itu adalah tamadun? Do you think itu adalah tamadun? Kan? Tak kan? Hmm. Ah. Ha. Sebab tamadun mesti sama-sama. Ya, yeah. kemajuan bandar mesti ada. Kemudian manusia pun kemajuan manusia mesti ada. Well behaved manusia mesti ada. Barulah dikatakan sebagai satu tamadun. Itu dalam Islam. Ah dan tokoh pertama yang bincangkan benda ni ialah namanya Ibn Khaldun. Ibn Khaldun ialah tokoh awal yang membicara tekan tentang konsep tamadun Islam ni. Beliau lah yang memperkenalkan konsep apa tahu iaitu umran dan juga hadarah yang digunakan dalam bukunya iaitu bertajuk Muqaddimah. Hadarah ya yeah, okey uh, mengandungi okey mengandungi prinsip-prinsip uh, nilai meliputi seperti apa tahu akidah dia syarak dia akhlaknya falsafahnya kebudayaan dan juga peradaban. So madaniyah pula okey lebih menjurus kepada aspek kebendaan dalam kehidupan dan lebih bersifat umum kepada semua manusia. Kedua-duanya sebenarnya bermaksud okey perbandaran dan tamadun. Kedua-duanya eh, iaitu uh, apa hadarah dan madaniyah. Kedua-dua ini adalah bermaksud tamadun. Jadi istilah hadarah dan madaniyah ini lebih menepati konsep konsep tamadun dalam Islam dan berpusat kepada wahyu maknanya berpusat kepada al-Quran. Maksudnya di sini Ibnu Khaldun ni dia kata apa tahu? Mesti ada pembangunan bandar dan juga mesti ada pembangunan pembangunan akidah, pembangunan kepercayaan. Kan? Kalau nak menjadi manusia yang sempurna, okey manusia yang sempurna, kita perlu ada kemajuan, kemajuan bandar, okey, kemajuan ilmu, kemudian manusia itu sendiri apa? Ada well-behave ada manners, ada sopan santun, ada tata susila, ada disiplin, barulah dikatakan sebagai tamadun. Ni cikgu nak tanya. Kamu semua ni, okey, dekat sekolah rendah dulu, masa darjah 6 dulu. Kat siapa siapa kat sini yang jadi pengawas? Tolong tulis saya nak tengok berapa ramai yang jadi pengawas ni. Ya ya pengawas sekolah. Okey, ramai. Oi, ramai pengawas rupanya. Ah ramai. Oi Imran Imanu ketua pengawas. Wush. Pengawas pusat sumber kira ke? Ah boleh lah. Wush, Zaid tiba-tiba mengaku legend. Ah SBT. Bagus. Sinti usus sekolah bagus. Okey. Nampak. Kebanyakan pelajar okey yang uh, yang apa? Yang darjah 6 ni biasanya yang bekas-bekas pengawas apa, apa semua dia tahu disiplin dan dia tahu juga tentang bagaimana menjaga manners, okey, adab, okey, uh, tidak kurang ajar. So itu bermakna apa? Anda semua adalah orang-orang yang bertamadun. Tapi bagaimana pula dengan pelajar-pelajar yang bukan yang bukan uh, apa? yang bukan pengawas ni? Uh, jangan risau. Okey, yang bukan pengawas pun yang dah jahannam dulu, yang sekarang ni form pun sebenarnya kamu semua adalah adalah berdisiplin juga. Kalau tak berdisiplin, kamu tak masuk kelas cikgu. Disiplin kelas cikgu apa? Setiap hari, setiap hari Selasa dan hari Ahad. Hari Selasa malam 8.30, hari Ahad pukul 4 petang. Dan kamu masuk on time. Itu tanda kamu disiplin. Bermakna kamu semua apa? Orang-orang yang berta, bertamadun. Setuju tak? Ah, setuju tak? Ah. Ya, yeah. anda semua adalah pelajar-pelajar yang memang bertamadun. Ini lah sebenarnya. Ah, jadi alhamdulillah kamu semua memang pelajar-pelajar yang bertamadun. Ada kemajuan dari segi ilmu, ada kemajuan dari segi behave. Bagus. Ah, itu bagus. Cikgu sokong yang itu ya. Baik. So kita lihat ya. Sarjana teragung Islam iaitu Ibn Khaldun merupakan satu sarjana sejarah. Sarjana ini maknanya adalah orang bijak pandai. Sarjana sejarah pertama yang bincangkan tentang peraturan pemerintahan yang berkaitan dengan kebangkitan dan kejatuhan sesebuah tamadun. So Ibn Khaldun ini memang ahli sejarawan lah. Ha, jadi kamu kena lihat kat situ. Baik. Syed Muhammad Nakib Al-Atas. Ah ha, Ini sejarawan Malaysia eh. Ini daripada Malaysia. Syed Muhammad Nakib Al-Atas dia pula berpendapat tamadun ni ialah keadaan kehidupan insan bermasyarakat yang telah mencapai taraf kehalusan. Okey, ah kita tengok nanti. Okey kehalusan tata susila dan kebudayaan yang luhur bagi seluruh masyarakatnya. Okey kebudayaan yang jujur yang yang suci ya. Beliau menulis pelbagai buku dalam bidang pemikiran dan peradaban antaranya termasuklah Islam dalam sejarah, kebudayaan Melayu dan historical fact and fiction. Baik, kalau ada yang bertanya kenapa gambar ni macam ayam? Okey, jom kita lihat lebih dekat. Adakah ini gambar berbentuk ayam? Ini buku Islam dan sejarah kebudayaan Melayu. Nampak tak? Okey. Ya, yeah, sebenarnya dia bertulisan khat dan berbentuk ayam. Kenapa ayam? Ha. Untuk pengetahuan kamu, okay? Sebenarnya alam Melayu kita ni Melayu ni semua sering dikaitkan dengan dengan ayam. Sebab itu kalau kamu lihat peribahasa peribahasa Melayu banyak menggunakan ayam, kan betul tak? Banyak menggunakan ayam. Okay, contohnya apa? Ayam. Yeah, contohnya kalau kamu berjalan kaki tak pakai slipper maknanya berkaki ayam. Kemudian kalau tulisan tu tak cantik macam cakar ayam. Kemudian kalau apa mulut mulut tak berhenti bercakap macam punggung ayam. <laughs> Kemudian kalau gaduh dengan adik beradik. Okey tapi baik semula. <coughs> Itu adalah cari-cari bulu ayam. Lama-lama bercantum juga. Nampak tak? Ah, ya. Yeah. Tak kan? Ah, macam punggung ayam lah ah, macam tu. Kemudian dia ya, hangat-hangat tahi ayam. Maknanya apa? Peribahasa hangat-hangat tahi ayam. Iaitu buat kerja separuh jalan aja. Hangat-hangat tahi ayam. Bukan kerana ayam ada sifat tamadun. Tapi orang Melayu, mereka memang memelihara ayam untuk makanan dan ternakan. Okay? Jadi apabila mereka selalu memerhatikan kehidupan ayam itu, mereka mengambil banyak peribahasa dan mencontoh Uh, menjadikan ayam itu sebagai contoh dalam dalam peribahasa. Sebab itu banyak ayam, sebab itu gambar ayam. Sebab ayam ni okey kehidupan dia okey uh, sangat rapat dengan orang-orang Melayu. Okey? Itu sebenarnya. Ah uh, okey. Ah uh, jadi sebab itu ada ayam. Okey, nak minum benda coklat masru itulah, kata tadi. <laughs> okey. Yelah ini yelah. Okey, baik. Itu Okey, ada dua orang eh pandangan Islam iaitu daripada Ibnu Khaldun dan Said Muhammad Naqib Al-Atas. Kemudian sudut pandangan barat pula dari tradisi barat eh civilization digunakan bagi menggambarkan tahap sesuatu masyarakat atau budaya yang kompleks. Lazimnya masyarakat bertamadun ini macam mana nak tahu masyarakat bertamud, bertamadun atau tidak? nak tahu masyarakat bertamadun tu atau tidak diukur melalui bagaimana pencapaian ilmu dia, teknologi dia, ekonomi dia, struktur politik dia, masyarakat dia dan pertempatan di kawasan perbandaran. Ah, jadi tetapi bagi masyarakat barat eh, tamadun dikaitkan dengan pembangunan lahiriah. Maknanya pembangunan fizikal terutamanya dalam bidang kebudayaan ya seperti kesenian, penulisan, undang-undang dan juga perbandaran. Jadi kalau kita lihat eh, tamadun utama uh, tamadun barat eh, barat dia utamakannya fizikal je. Yang rohaniah dia tak ambil berat. Ah nampak tak perbezaan pandangan barat pandangan Islam. Pandangan Islam tamadun tu mestilah ada pandangan fizikal dan mesti ada pembangunan rohaniah tapi kalau barat cukuplah dengan pembangunan fizikal je. Okey, ataupun lahiriah saja. Tak perlu pembangunan rohaniah. Pada pendapat kamu, kamu ya, mana yang lebih baik? Pandangan barat ke pandangan Islam? Pada hmm, pendapat Islam. kamu. Pandangan Islam. Ya, yeah, pandangan Islam lebih baik. Sebab pandangan Islam bukan sahaja kemajuan bandar, tapi kemajuan manusia itu juga dipentingkan. Ah, jadi itu sebenarnya dan uh, Arnold J. Toynbee menjelaskan tamadun sebagai suatu sistem masyarakat yang memperkasakan iaitu menguatkan sistem politik, okay, ekonomi, sosial, kesenian dan kebudayaan. Jadi konsep tamadun ini meliputi semua pencapaian kehidupan masyarakat dalam bidang sosial dan budaya serta pemikiran. Jadi kalau soalan ditanyakan tentang apa tahu rumuskan konsep tamadun tamadun itu adalah rumusannya tamadun itu ialah perkembangan kemajuan manusia dalam pembangunan okay, lahiriah dan rohaniah okay. seperti ilmu teknologi ekonomi sosial dan pelbagai lagi maknanya kemajuan itu dipanggil konsep tamadun aa ah agak pelik sikit sebab mungkin kamu first time. Okay, first time dengar tapi tak apa. Okay, nanti kamu akan mengetahuinya lebih lanjut selepas ini. Baik, uh, tamadun awal dunia. Okay, uh, kita lihat tamadun awal dunia. Okay, lahir di lembah sungai iaitu di lembah sungai Tigris dan Euphrates, sungai Nil, sungai Indus dan sungai Huanghe. Okay, baik. Oleh kerana kita telah Okay, uh, mencapai untuk uh, Apa mengetahui tentang tamadun-tamadun uh, awal ini, maka cikgu nak bawa kamu pergi ke tempat-tempat itu, nak tak? Uh, kita, nak okay. boleh tak? Uh, kita nak terbang, boleh tak? Kita nak terbang, boleh? Uh, okay, so kita akan pergi ke, ya yeah, terbang ke Afrika? No, kita akan terbang ke, okay, kita akan terbang ke kasih Aisyah nak sikit. <laughs> okay. Uh, okay. Sorry kasih. Terkejut kasih. Okay. Baik. <laughs> no, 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 no. Okay. Kita akan pergi ke okay, satu tamadun. Okay. Kita kat, sekarang kat atas Malaysia. Betul? Uh, kat atas Malaysia sekarang ni. Okay. Ya, yeah, terbang ke kerajaan langit. Ah uh, ya, yeah, suka hati kamu je kerajaan langit. Kan? Ah, uh, tak naklah kerajaan langit. Ter wow, terbang kati cikgu. Tiba. kan? Okay. lain macam tu. Seram lah, seram. Uh, okay, seram. Okay. Baik, kita akan pergi ke... Okay, ke mana? Ke kawasan yang paling awal munculnya tamadun. Iaitu kawasan Mesopotamia. Di manakah tamadun Mesopotamia itu sekarang? Uh, nanti. So, kita akan pergi tengok. Uh, inilah dia kawasan Mesopotamia di mana kalau kamu perhatikan betul-betul inilah di mana kawasan okey kawasan di mana adanya okey uh, adanya dua air dua kawasan air di sini ya eh, iaitu kawasan kawasan sungai iaitu sungai Euphrates dan juga sungai uh, sungai Tigris ah uh, kat mana sungai Tigris dan sungai Euphrates ni ah uh, ini Tigris nampak Okay, ada tulis Tigris ni kan. Oh, ah ni Sungai Tigris. Ah Sungai Tigris. Okay, dan juga satu lagi Sungai Euphrates. Okay, kalau ah, selap cikgu Sungai Euphrates ah kat sebelah sini. Ah ini Euphrates. Okay. Baik, kenapa cikgu tunjukkan kawasan ini? Kerana okay, ya yeah, aliran dia memanglah sengit-sengit macam tu. Okay. Ah baik, kalau kita perhatikan Inilah kawasan ni daripada hujung Baghdad ni. Okay, kalau kamu tengok atas tu Baghdad dan perkataan Iraq tu. Baghdad ni sampailah ke bawah. Okay, sampai ke abadan bawah ni. Inilah dulu dipanggil Mesopotamia. Ah, Mesopotamia. Okay, sungai Nil bukan kat sini. Sungai Nil kat Mesir. Ah, salah tempat tu. Ah, salah tempat. Ah, okay. Okay. Uh, kita nak tengok ada tak lagi Babylon. Uh, okay, jom kita tengok ada tak kawasan Babylon. Uh, ini Babylon. Ah, uh, kawasan kawasan yang dikatakan adanya uh, perbandaran Babylon. Uh, dia jadi jadi apa banyak runtuhan lah. Eh bukan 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 bukan. Uh, inilah kesilapan para pelajar. Bila sebut je, okay, Babylon pun semua, oh ni semua Mesir. No, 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 no. Okay, kena faham ya. Mesopotamia bukan di Mesir. Mesopotamia berada di Iraq. Ah, uh, sekarang ni di Iraq. Yes. Ah, uh, yeah. Ah, uh, okay. So, adakah boleh turun? Oh, tak boleh turun lah kita. Ah, uh, kita tidak dibenarkan untuk turun. Okay. Ah, uh, habis kuat kat sini sajalah. Ah, uh, okay, tak dapat nak turun. Ini Babylon, archaeological hills bangunan dia. Ah dan ini kawasan ini di tepi sungai Sungai Euphrates. Ah ini Sungai Euphrates. Okey. Ah di mana kawasan ini adalah kawasan ah kawasan perbandaran lah. Ah kawasan perbandaran. Ah itu Babylon. Okey salah satu kerajaan. Okey mungkin ada satu tempat untuk Mesopotamia. Mesopotamia Iraq ke mana Mesopotamia Iraq inilah dia kawasan Mesopotamia Iraq di kawasan perbandaran tu historical region di kawasan history ya Mesopotamia di kawasan tengah-tengah padang pasir ada lagi ke tempat untuk boleh turun pun tak boleh juga kawasan Mesopotamia ini bukan di di uh, Mesir ya, ini di kawasan negara Iraq sekarang ni. Uh, Mesopotamia. So itu Mesopotamia yang kita boleh lihat uh, bagaimana dengan yang lain? Uh, apa yang jahatnya? Tiba-tiba jahat ni. Kan? Uh, apa yang jahat? Ah uh, tak ada yang jahatlah. Manusia secara umumnya semuanya baik-baik belaka. Okay, tak ada pun orang jahat. Semua manusia baik-baik belaka ya. Uh, ya, yeah, betul. Okay. Semua manusia baik-baik belaka. Cuma mungkin cara mencapai matlamat yang baik itu dengan dengan cara yang salah itu je. Uh, okay. Baik. Kemudian sekarang kita boleh pergi ke uh, Nile River iaitu Sungai Nil. Okey, di manakah Sungai Nil? Ah, uh, lembah Sungai Nil kan. Aa, yang kita belajar inilah dia Sungai Nil Nampak daripada atas? Nampak tak? Sungai Nil adalah sungai yang terpanjang di dunia Okey Jarak dia sampai mencecah 6,000 kilometer Daripada atas tu Dia lalu Egypt Dan dia lalu Nil uh, Nile ni sampai lah ke bawah Sampai ke negara Sudan Dan dia terus turun sampai ke Masuk ke Afrika Aa, Jadi itulah dia Sungai Nil ya. Ah, sungai Nil dan ini terpanjang di dunia Ah sungai yang terpanjang di dunia dan di sinilah bermulanya bermulanya tamadun, tamadun Mesir purba. Ah, Mesir purba iaitu di kawasan okey ancient okey kita boleh lihat. Okey uh, Egypt ya. Yeah. Ah, okey uh, mungkin kita boleh pergi ke ancient pyramid Okay, so kita boleh pergi ke piramid. Nak pergi piramid ke? Kita dah pernah pergi piramid kan? Giza Pyramid Complex. Uh, okay, so yeah. Yeah, Sungai Nil. Okay, uh, Sungai Nil. Dan inilah dia kompleks. Uh, kita kata uh, sebagai kompleks uh, apa? piramid. Uh, okay, yang mana inilah permulaan bagi tamadun. Tamadun Mesir. Mesir Purba dan kalau kita lihat kalau kita boleh mendarat sekali kat situ, okay, uh, kalau kita mendarat inilah dia. Ah nampak, ah, inilah dia piramid, ah, iaitu bongkah-bongkah batu yang telah disusun, okay, ah, disusun menjadi piramid ini sebenarnya piramid ialah makam untuk tempat untuk menanam, menanam. Uh, dia punya apa dia punya eh uh, ya yeah, terpanjang okey uh, terpanjang eh uh, okey uh, makam tersembunyikan yes betul ah uh, betul itu sebenarnya okey eh uh, ya yeah, lama memang lama memang lama okey <tuh> memang lamalah okey ah uh, jadi ini memang uh, salah satu piramid sebenarnya ada tiga piramid yang satu di sini, yang satu lagi di hujung sana, okey, uh, piramid. Okey, memang okey tinggi ya. Ha, uh, memang tinggi. Uh, jadi ini dan ianya menjadi pusat pelancongan sampai sekarang orang suka pergi ke sana. Piramid tak boleh panjat. Memang uh, ada signboard kat situ no climbing. Okey, uh, no climbing. Memang tak boleh. Uh, dia tak benarkan untuk memanjat. Uh, okay. uh, takut nanti kalau panjat Runtuh satu batu Yang batu-batu lain pun akan runtuh Habis piramid ni Lama Memang lama uh, Memang lama Ya yeah, Ambil gamb apa, gambar daripada atas Tapi taklah setinggi mana uh, Habis kuat pun mungkin tinggi atas ni Ataupun tinggi-tinggi yang ini je lah Okey uh, Tinggi-tinggi ni je Dia tak benarkan lagi tinggi uh, Dia tak benarkan lagi tinggi Mungkin uh, kata ya, Tahu uh, Ya yeah, boleh kena denda uh, Kena denda Ya yeah? uh, Kena denda Kalau dekat puncak kena denda lah uh, Mungkin kalau ada ambil kawal daripada puncak Mungkin orang pakai drone ke kan uh, Kita tak tahu Tapi memang tidak dibenarkan lah uh, Right So itu uh, Sekarang ni uh, Menjadi tempat Tempat uh, Pelancongan lah uh, Itu di Di Tamadun Mesir Purba Uh, untungnya kamu kerana apa dapat pergi tengok ah uh, uh, okay, uh, dapat pergi tengok uh, apa ya yeah, tamadun mesir purba so bagaimana pula dengan okay tamadun indus tamadun indus okay sebenarnya terletak di uh, di uh, pakistan iaitu kalau kita lihat dia terletak di ada satu bandar je itu dipanggil uh, mohenjo daro Okay, jom kita lihat Uh, Mohenjo-Daro Okey kita terbang lagi sekali Dan kita telah sampai ke Mohenjo-Daro yeah, Mohenjo-Daro uh, Mohenjo ini adalah Satu tapak Di mana permulaan bagi Tamadun Tamadun Indus uh, Tamadun Indus di mana? Di India lah Okey Baik Kita boleh lihat Dan kita akan turun eh Okey sedia kita turun Okey kita akan turun dan kita lihat apa yang ada. Ah inilah dia nampak. Ah. Okey. Okey, so inilah dia. Okey, ah ini dulu di, adalah bandar terancang. Penempatan terancang di mana orang-orang tamadun Indus menyusun batu-batu bata untuk membuat membuat kawasan perumahan. Dan setiap rumah tu ah, dia dia ada tempat kumbahan kemudian ada perparitan ya ini di sekarang ni sebenarnya dia di dalam negara Pakistan. sekarang dalam negara Pakistan. Okey. <coughs> dalam negara Pakistan dan kalau kita lihat inilah contoh kemajuan orang-orang dahulu ya di mana mereka telah membina suatu tamadun yang maju. Ah tamadun yang maju iaitu tamadun tamadun Indus. Ah, tamadun Indus ini. Okey, ini contoh tinggalan-tinggalan tamadun Indus dan uh, kalau kita lihat um, ini berkaitan dengan kalau kita perhatikan tamadun Indus ni sangat berhampiran dengan sangat berhampiran dengan satu sungai iaitu sungai apa? Inilah dia, sungai sungai Indus, Indus River. Ah, maknanya dulu kawasan-kawasan tamadun ini mereka bina di tepi-tepi sungai, di lembah sungai. Aa, apa guna dia orang bina tu? Itu sebenarnya dulu tempat uh, tempat tinggal, kawasan perumahan. Okey, itu dulu dipanggil kawasan perumahan, tapi oleh kerana berlaku tinggalan tu beribu-ribu tahun dan akibat banjir, maka tinggallah tapak dia sahaja sekarang. Sampai sekarang. Ah, jadi itulah dia Mohenjo-Daro. Aa, tak nampak macam rumah pun. Yelah, dia tinggal tapak. Tapak yang bawah tu je. So, dia, dia punya dinding, bumbung semua dah habis hancur. Kerana apa? Kerana berlaku banjir. Ah, Berlaku banjir. Ah, Jadi, itu yang berlaku. Okay? Ya. Yeah. Okay, itu uh, tamadun. Tamadun di Mohenjo-Daro iaitu ya, di mana? Di di India. Uh, okay, di India dan satu lagi iaitu tamadun di di China. Okey, iaitu tamadun Tamadun Huanghe. Aa, kalau kita lihat Tamadun Huanghe, okey berada di kawasan Sungai Huanghe namun kita tak dapat tak dapat turun ya ke bawah untuk melihat Tamadun Huanghe kerana tidak ada ti, tidak ada catatan. Aa, kita hanya dapat lihat daripada atas saja. tak dapat lihat ke bawah. Aa, okay. Uh, area 51 pun tak dapat <laughs> Okay Tak dapat Okay Dasar sebenarnya tak boleh Tak dapat Dan kita tak perlu pergi tempat-tempat tu Sebab tidak ada apa-apa Okay uh, Tidak ada apa-apa Okay Saya Kelas cikgu bahasa Melayu Tapi saya kelas DLP Okay So kenapa Sejarah pun uh, Apa Ajar dalam bahasa Inggeris ke Aidil uh. Okay Sejarah pun ajar dalam bahasa Inggeris ke Okay uh. Kalau di LP sekalipun. Okay. Uh, macam pelik je. Ya, yeah, betul. Macam pelik. Kan? <laughs> okay. Sejarah macam mana sekalipun akan diajar dalam bahasa bahasa Melayu. Uh, okay. Ah uh, yes, betul. Dia tak akan tukar. Dia tak akan tukar. Sejarah tetap dalam bahasa Melayu. Dia tak ada DLP. Ha, uh, DLP untuk subjek-subjek Ya, yeah, ok. Uh, sajak, sajak, apa? Sains dan matematik sahaja. Uh, okay. uh, jangan risau, Aidil. Jangan risau. Ok. DLP tu hanya untuk sains dan matematik sahaja. Sajak-sajak lain semua tetap dalam bahasa Melayu. Ok. Uh, jangan risau. <laughs> Alright. Baik. Itu berkaitan dengan uh, okay, Mohenjo daro uh, dan juga berkaitan dengan dua. Okey, ada satu tempat yang cikgu nak tengok sebenarnya iaitu berkaitan dengan uh, uh, Jordan. Okey, uh, Jordan. Okey. Okey, yeah, archaeological museum Ark of Hadrian. Okey. So kita tengok sama ada ada lagi tak tempat ini. Ah, uh, di manakah ianya? Oh, okey. So, ancient Roman structure. Okay. Ini sebagai kalau kita lihat okey ini sebagai kita nak turun kita nak tengok okey Roman structure. Ini adalah structure untuk tamadun Rom ya sebenarnya tapi berada di kawasan kawasan Jordan. okey di manakah dia? Oh inilah dia. Oh okey. Okey bukti kedatangan tamadun Rom ya. Tamadun Rom di ah okey Ya, yeah, betul. So kalau kita lihat inilah dia bentuk uh, bentuk tamadun Rom, uh, pintu gerbang tamadun room yang telah dibina okay, di kawasan kawasan Jordan ataupun Lebanon sebenarnya ya. Ah uh, cantik eh. Ah uh, cantik. Inilah tanda kemajuan, kemajuan uh, apa yang berlaku. Uh, apabila manusia mencapai tamadun. Uh, hebat kan? Ah, hebat sebenarnya. Ah itulah sebenarnya yang kamu kena tahu tentang itu. Okey. Baik. Ah itu berkaitan berkaitan dengan tamadun-tamadun itu. Hebat eh? Yes. Okey, baik. Untuk itu, uh, pada hari ini cikgu terfikirlah, eh why not eh? Ah macam itulah sebenarnya eh. Ah why not ah uh, apa kata? Okey, uh, kita ada masa lagi untuk kita main game sikit boleh tak? boring-boring uh, ni. Apa kata anda setuju atau tak setuju Aa, kita Be main go. game? Ah setuju, ambil setuju sangat kamu semua ni. Ya. Aa, okay, baik. Uh, okay, Ay, emang, es Pula bukan Amal. kita belum lagi, belum lagi kita akan main game. Okay, yaitu kita akan main game berbentuk ya seperti biasalah kita akan buat kuisis. Okay, baik. So kamu perlu klik pada link yang cikgu berikan dalam group chat tu. Okey, klik kat situ. Okey, dan ya, yeah, quiz ini berkaitan dengan uh, bab 3. Ya. Okey, bab 3. Okey, silakan silakan masuk masuk masuk. Ah uh, sila masuk. Ah uh, masuk masuk masuk. Tak apa, it's okay. Walaupun lag, tak apa. Cuba lagi. Boleh cuba. Ah. Ah, okay. Dah masuk. Syamil dah masuk, Syamil. Dah eh? Okay, bagus. Kasih dah masuk, Kasih. Dah eh, Kasih? Dah ego. <laughs> okay. Mana link? Ah, okay, kejap. Ah, okay, ni link dia. Iku saya kena masuk kelas lain. Okey tak apa tak apa it's okay. Uh, okey kita ada 20 orang mana lagi? Okey Syamil Anwar. Cikgu okay. saya ada kelas lain jadi saya leave tau. Okey. Ah uh, okey.